Okey, aku sudah strike. So aku nak tunjuk korang bending dia. Power ni aku pakai Casking Max Steel 816. Tunjuk. Tip 8. Aku tunjuk dia macam bending. Since I landed here it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way you had me from the start. Hey geng, assalamualaikum. Selamat petang. Okay. Seperti yang dijanjikan, so hari ni aku turun kolam dekat Kota Masai ni, kolam Redtail, untuk test run, test drive. Apa lagi lah, test casking ni, casking Spartacus 2 yang hari tu aku unboxing dengan casking rod Max Steel ni. So kita tengok nanti apa-apa, aku update lagi kat dalam. Ciao. Okay. Okay guys, sebab nak test kan, aku terpaksa masuk tali baru lah. Sorry lah. Ya, ini manual style aku kat kolam. Masukkan tali macam gini je lah. Kalau tak ketat tu kejap lagi, ni Redtail tarik ni, bagi ketat lah. Confirm je, dijamin tali aku selalu tenggelam. So ha, macam yang aku cakap, aku tengah ni, aku nak test Max Steel, casking Max Steel ni. Aku sebagai dengan casking Spartacus tu. Right, kita tengok performance dia sekejap lagi. Aku tengah setup tu jam ni, kabel tu jam. So, tu aku hari ni dengan John. Sekejap lagi tuan punya casking ni akan datang lah, join kita orang insya-Allah. Tapi jam pun awal jam pun bending. Okay guys, macam biasa sebelum mancing, sebelum casting, kita kasih ikat FG. Teruslah aku cakap, FG ni sebenarnya tak susah. Dulu aku pernah berpendapat FG ni susah gila sebenarnya tu. Tapi bila aku tengok video dekat YouTube, bila aku dapat cara yang paling senang, wah memang betul senang. Apa kau rasa jamat kita cakap? Okay. So guys, okay, kita nak test drag untuk ni casking apa? Casking Spartacus 2 ni. Hari tu cara aku mungkin salah. Ni dengan rod kita akan tengok lah. So dah kunci ketat eh? Ketat habis apa? Okay. Okay, so kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Ui, 6 kilo. 6 kilo. Dah habis ketat eh? Oh, 6 kilo. So ada perubahan dari itu. Ha, Jai strike dulu. Ha, okey, ini Jai. Ini Jai. Jai owner casking. Ha. Dia yang bagi aku test casking, so review casking, tu semua dia. So, dia tengah fight kan. Kau pakai rod apa tu, Jai? Venom Extreme. Ha, Venom Extreme 817. Reel BPO. BPO tu apa? Fish tag. Fish tag. Okey, ha, dia ni memang banyak pakai yang apa? Marhan ni. Ui. Hey. Aduh. Okey, aku sudah strike. Jangan tariklah. Okey, so aku nak tunjuk korang bending dia. Power ni aku pakai casking Max Steel 816. Tip 816. So aku tunjuk. Aku tunjuk dia macam bending. Tak tahu, korang nampak bending dia? Bending. John, ni tunjukkan bending dia, John. Okay, so bending dia. Bending, aku pump. Aku pump lagi. Nak tunjuk bending dia. Okay, ni bending dia 816.
Right. Dia ambil pula. Saya. Okey, dia nak lari ke apa? Dia punya pasal. Okey, so 816 little. Alright. Ha. So, korang dah nampak bending dia. Ini 816. Dalam korang tanya aku, backbone dia boleh tahan lah. Backbone dia depan memang ada moderate action. So, Spartacus 2 ni pun tak mengecewakan. Tapi, so far okey lah. Ha. Sebab aku kunci drag pun boleh tahan juga ni. Okay. So, ha, tu bending dia. Right, bending, bending dia. Aku tunjuk kau, bending dia. Okay, moderate action, bending dia. Nak tunjuk bending. Okay, bending. So, tengok bending 8-16. Malam sikit nanti kita tukar pakai 10-20 punya tip pula. Alright. Okay, guys, lagi sekali. Okay, aku ketatkan sikit drag. Okay, drag aku ketatkan lagi. Okay. Bending dia, tengok bending dia. Aku tak pegang eh. Aku bending dia, tengok bending dia. Aku tak pegang eh, aku tak pegang. Backbone dia. So korang boleh nampak backbone dia. Kuat tak kuat lah. Aku tak pegang backbone dia. So korang boleh nampak backbone dia. Kuat tak kuat lah. Okay. Aku tak pegang, aku tak tahan. Okay. Tak payah lama-lama, kesian ikan. Alright. Okay. Letter kedua. Cun. Okay. Casking Max Steel. Ini 18 LB. Jai. Dengan Spartacus tu. Casking Spartacus tu. Ngam. Okay, buddies. Thank you very much. Okay guys, sementara air apa cuaca tengah terang ni, kita tukar tip lah. Sekarang ni kita pakai tip ni medium, medium punya tip 8-18. So kita akan tukar yang pakai medium heavy punya lah, 10-20 LB. Kita tengok macam mana eh. Okay, nampak? Sidecast dia punya bending depan tu. Tengok lagi sekali John. Kau lain kali cakap dulu nak buat sidecast. Oh, boleh fokus pada yang betul. Okay, nampak side spool dia lancar. Bending rod okay. Setup yang ringan. Setup memang ringan. Yes, aku pegang memang ringan. Sebab berat, berat dia tu 170 gram dia. Frontal. Okay, frontal. Right. So frontal cast. Okay, distance. Korang boleh nampak distance. Okay guys, so aku dah tukar tip. Sekarang aku pakai tip yang medium heavy punya, 10-20 LB. Okay, kadang korang tengok kat sini, dia 10-20 LB. Lure dia 14-28 gram. Tapi sebab aku nak test, aku malas nak casting, buang masa. So kita pakai umpan je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu, kita tunggu saja. Putus lagi. Dia masuk lubang, dia tak nak keluar. Putus lagi. Okay guys, so aku bawa lampu. Korang boleh tengok bending eh. Okay, ni bending 10-20. 10-20. Okay, tak besar pun jadi ni. Okay, main tepi sana asyik putus je kan. Aku bawa ke sini. Okay, so korang nampak bending dia
Kecil je. Eh. Okey. Okey. Okey, thank you buddy. Nice, thank you. Okey, 10-20 settle test. So, korang boleh tengok sini lah. Keupayaan dia, backbone dia memang puas hati. Sensitivity dia bagus. So, bending dia pun boleh tahan lah. So, overall dengan harga RM89, 2 tip berbaloi lah. Suggested, recommended. Okay. Okay guys, aku tak tahu korang nampak ke tidak. Okay. So, that's it untuk hari ni. Aku test Maxsteel punya, casking Maxsteel punya rod yang ada 2 tip, 10-20 dan 8-18 lb. Okay, korang boleh tengok bending dia, backbone dia. So macam aku fight tadi, walaupun ikannya tak size besar, tapi ni red tail. So red tail tenaga dia boleh tahan sikit lah. So overall okey lah untuk harga RM89, 2 tip. And then korang tengok tadi aku test casking Spartacus 2 punya BC. Okay, aku akan, okay, untuk harga yang sedemikian memang berbaloi lah. Berbaloi, ringan pun ringan, gila tak ringan. Rod ringan, reel ringan. Okay, so until next video, terima kasih support aku. Jangan lupa like, comment, share banyak-banyak. Okay, yang belum sub tu tolong sub, support aku. Alright, until next video, ciao. Assalamualaikum. GoPro, stop recording.